Terus. Sini. Cepat. Jangan nyentuh. Jangan nyentuh, Sun. Yuk, lari, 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 lari. Lari. Ya, lari. Awas, jatuh. Oke, lari. Oke, lari. Bagus, boleh pakai teknik. Jangan nyentuh. Oke, lari. Diharap semua. Ya, boleh lari. Bagus. Awas, jangan nyentuh. Irama. Bagus, aduh. Ah. Bagus, lari. Bagus. Ya, bagus. Jangan nyentuh. Awas, muka. Kejung-jung. Itu bantuin itu temenmu. Bawaannya tuh. Oke, ayo langsung lari.